Assalamualaikum dan salam hormat. Seorang lelaki dituduh membunuh tiga ahli keluarga angkatnya, iaitu dengan cara mengelar leher ketiga-tiga mangsa. Dia juga dipercayai cuba membunuh dua ahli keluarga yang lain dengan cara sama, sehingga menyebabkan kedua-duanya cedera dan dirawat di Hospital Melaka. Lelaki berusia 26 tahun itu kini direman bagi membantu siasatan. Sementara itu, di Dungun Terengganu, seorang remaja berusia 19 tahun direman bagi membantu siasatan kes cubaan cabul murid perempuan di stor sekolah. Semuanya di dalam kalender jenayah edisi 27 Ogos 2016. Suspek kes pembunuhan tiga sekeluarga di Kampung Bertam Malim ditahan polis di masjid di Bukit Rambai kira-kira 11 pagi Khamis. Suspek berusia 26 tahun itu ditahan selepas kereta dilarikannya dikesan di perkarangan masjid terbabit. Suspek kemudiannya ditemui bersembunyi dalam masjid dengan berjubah biru. Dalam kejadian 6.30 pagi Khamis, tiga sekeluarga termasuk suami isteri berusia 70 dan 62 tahun maut akibat dikelar, manakala tiga lagi cedera. Polis menahan 71 ahli kumpulan kongsi gelap dipercayai terbabit dengan pelbagai jenayah kekerasan dalam Uf Cantas Khas 2 di seluruh Perak yang dijalankan Jabatan Siasatan Jenayah Ibu Pejabat Polis Kontingen Perak 6 hingga 19 Ogos lalu. Daripada jumlah tangkapan itu, tiga suspek berada dalam senarai individu dikehendaki polis, termasuk seorang dikehendaki di bawah Akta Pencegahan Jenayah 1959, POKA. Menurutnya, kesemua mereka adalah ahli lima kongsi gelap iaitu geng 04, 30, 08, 21 dan 24 yang dipercayai terbabit dalam kegiatan jenayah kekerasan termasuk bunuh, samun, ugut, dadah serta memiliki senjata berbahaya. Katanya polis merampas pedang, parang kerambit, pisau dan pistol palsu dipercayai digunakan dalam kegiatan jenayah kekerasan yang dilakukan. Selain itu, polis juga sudah mengenal pasti 32 kumpulan kongsi gelap yang bergiat aktif di negeri Perak dan akan membanterasnya secara berterusan. Lelaki berusia 26 tahun didakwa di Mahkamah Magistrat Kuala Lumpur hari ini atas tuduhan membunuh kanak-kanak Nur Amelia Idrus Nur Syam. Bagaimanapun, tiada pengakuan diambil daripada tertuduh Nur Hamid Nur Muhammad yang hanya mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan terhadapnya. Mengikut pertuduhan, dia yang juga mekanik didakwa membunuh kanak-kanak lelaki itu pada 5.30 pagi, 12 Ogos lalu di bengkel kereta di kawasan perumahan awam Jinjang Utara Sentul. Dakwaan dilakukan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman gantung sampai mati jika sabit kesalahan. Mahkamah kemudian menetapkan 25 Oktober ini sebagai sebutan semula kes. Dalam kejadian 11 Ogos lalu, mangsa dilaporkan hilang selepas keluar menunaikan solat maghrib di Surau Al-Hijrah di Jinjang Utara. Selepas minggu usaha dijalankan, kanak-kanak itu ditemui mati di dalam gaung di Kampung Kemensah, Ulu Kelang. Seorang remaja perempuan bertudung merah dilarikan dua lelaki dalam kejadian di Jalan AU5C Palang 7, Taman Lembah Keramat kira-kira jam 10 pagi. Ketua Polis Daerah Ampang, Assistant Commissioner Hamzah Alias yang mengesahkan kejadian itu berkata, pihaknya menerima laporan awal mengenai kejadian itu daripada penduduk di kawasan berkenaan. Katanya berdasarkan keterangan penduduk, seorang remaja perempuan bertudung merah ditarik masuk ke dalam kereta. Bagaimanapun, sehingga kini tiada penduduk di kawasan perumahan terbabit yang membuat laporan polis mengenai kehilangan ahli keluarga. Polis menahan tujuh individu termasuk dua wanita dipercayai terbabit dalam kes bunuh seorang lelaki di Taman Ceras pada 19 Ogos lalu. Seorang suspek menyerah diri di Balai Polis Dengkil pada 4 pagi. Berdasarkan maklumat, polis menjumpai mayat dibungkus dengan kain cadar dan langsir di ruang belakang kenderaan pacuan empat roda di Jalan Serai Wangi, Taman Ceras.
Hasil pemeriksaan, mayat itu seorang lelaki warga tempatan berusia 48 tahun dari Dengkil, Selangor. Beliau ditemui pada sidang media di ibu pejabat polis kontingen Kuala Lumpur. Katanya polis turut merampas pistol dan peluru hidup. Murid perempuan tahun 2 sebuah sekolah rendah di Dungun dipercayai dicabul dalam stor sekolah berkenaan. Kejadian itu hanya diketahui ibu murid berkenaan apabila dimaklumkan melalui telefon oleh guru kelas anaknya kira-kira 2.30 petang hari sama. Rakaman CCTV menampakkan wajah lelaki berkenaan dan guru kelas anaknya menyuruh membuat laporan polis. Polis sedang melancarkan gerakan mengesan dan menangkap suspek. Dua lelaki terpaksa berputih mata selepas cubaan merompak sebuah restoran nasi kandar terkenal di Georgetown, Pulau Pinang gagal. Dalam kejadian 12 tengah-tengah malam itu, dua lelaki berkenaan menumbuk cermin tempat letak makanan nasi kandar Din Jelutong sehingga pecah menyebabkan tangannya berdarah. Pengurus restoran Arshad Ali Muhammad Baharudin berkata, lelaki itu kemudian bertindak meminta wang daripada juru wang kedai namun gagal selepas pekerjanya tidak melayan permintaan mereka. Menurut Arshad, sejurus selepas itu kedua-dua mereka melarikan diri. Dan berdasarkan rakaman CCTV, premis itu menunjukkan lelaki yang memakai baju putih menghempas mesin wang di lantai. Baiklah. Sekian sahaja kalender jenayah minggu ini. Untuk lebih banyak berita-berita menarik, ikuti kami di laman web Harian Metro di www.hmetro.com.my dan untuk berita video, layari YouTube Metro TV. Jangan lupa ikuti kami juga di platform laman sosial seperti di Facebook, Twitter, Instagram termasuk aplikasi HM Mobile dan HM News Channel. Saya Nur Hadiani Baharum, jumpa lagi minggu hadapan. Salam hormat dan Assalamualaikum.